Hari ni punya owner ada lain sikit. Dia yang satu Singaporean. Starting dia nak beli satu Toyota Vios dekat Singapura. Tapi dia kira-kira harga tu sangat mahal. Sangat tak berbaloi. Harga tu dekat Malaysia boleh terus beli satu LEXUS LC500. Jom. Owner ni sebelum angkat kereta sudah order dengan kita yang F5 Cashback Exhaust System. Exhaust system ni 20 lebih ribu Tapi owner cakap harga tak apa, cuma bunyi nak cantik. Sebab owner ni survey banyak brand. Dia paling suka brand ni sebab dia dengar ini brand yang sangat cantik dan solid. Lepas pasang kita pergi dengar. Jom. Tapi ni pun baru panas badan saja. Sebab owner ni pun nak kita tolong dia buat satu ECU remap. Sebab kereta ni original ada satu speed limit. Hanging exhaust ada di Skoda, Bukit Indah dan ada Hype. Bye bye.